Okey, jadi kat sini kita ada sebiji bawang yang akan kita guna. Kita akan cincang bawang kita. Nipis ya, halus. Untuk kita campur nanti. Okey, cincang bawang putih hingga halus. Sama macam kita cincang halia kita ya. Kita habiskan. Sili hijau ni kita seeded atau buang biji. Okay, sekarang kita potong kita punya daun pudina. Cincang sehingga halus. Ya, kita asingkan. Okey, kat sini kita ada satu mangkuk daging cincang atau daging kisar. Bolehlah kita masukkan bawang kita, masukkan semua ya. Kemudian kita campurkan dengan cili kita, cili hijau yang telah kita cincang tadi ya. Kemudian kita masukkan halia dan bawang putih yang telah kita cincang tadi ya. Dan kita masukkan daun pudina. Kita masukkan garam. Dan ini semua akan kita campur ya. Dan saya gunakan garam masala. Juga sedikit serbuk lada hitam atau pepper. Kemudian kita akan campurkan bahan-bahan kita ni ya. Okey, kat sini kita perlukan satu biji telur. Kita campurkan dalam. Kemudian kita akan adunkan bahan-bahan yang telah kita campurkan tadi ya. Adunkan sehingga menjadi sebati. Kemudian kita akan bentukkan menjadi berbola. Kalau ada scoop aiskrim tu pun boleh guna. Daripada saya lebih mudah guna tangan. Okey, jadi inilah kita punya berbola yang telah kita buat tadi. Okey, kejap lagi kita akan gorengkan berbola daging kita ni . Okey, sekarang kita panaskan kuali kita untuk goreng kita punya meatball atau berbola daging. Okey, kita letak sedikit minyak dan kita campurkan dengan sedikit butter . Kan panas dulu ya. Tak panas nanti dia tanggal. Bolehlah kita masukkan bila dah panas. Sebab tu ya, bila saya cakap tadi, bila kita kepalkan meatball ni kena rapat. Sebab nanti bila kita goreng takut dia terbuka. Jadi kita akan goreng semua sekali ya. Bolehlah kita balik-balikkan meatball kita. Dan goreng sampai garing dan masak dalam dia. Kalau kita letak butter nanti dia akan cepat hangus. Jadi kita letak minyak untuk mengelakkan dia hangus. Ada tempat yang kosong tu kita boleh habiskan.
Jadi mana dah separuh asap pun dah boleh angkat. Sebab nanti kita nak masukkan dalam kita punya creamy sauce. Yang ni dah boleh angkat. Masa kita masukkan tu api jangan perlahan sangat ya. Nanti kalau perlahan sangat pun dia terlerai daripada meatball ya. Okay, ni dah boleh angkat. Sekarang bolehlah kita tukar pada makanan ala barat. Hari-hari makan yang sama pun kita jemu kan. Okey, ni meatball yang telah kita goreng eh. Kita ketepikan untuk masak dia punya sos. Okey, sekarang bolehlah kita masak kita punya cream ya. Kat sini saya gunakan butter. Panaskan butter biar dia cair. Kemudian kat sini saya guna cube daging. Masukkan cube daging. Lepas tu kita masukkan kita punya tepung gandum. Tepung gandum saya guna 1/4 cawan eh. Masukkan tepung gandum. Tu kita kacau. Dan kita masukkan sedikit air. Kita larutkan kita punya cube daging dulu. Okay, kita kacau. Lepas tu bolehlah kita masukkan kita punya cream ni, fresh cream yang saya guna, boleh beli kat pasar raya. Jadi kita akan kacau sehingga dia larut. Dan ni kita tak payah letak garam ya, sebab kita dah gunakan cube daging tadi, dah masin. Kalau terlampau pekat kita boleh tambah air, sebab nanti kita nak masak tu dia akan pekat. Okay, kita kacau je macam ni. Ni saya buat simple je. Kalau resipi asal dia akan guna seasoning. Tapi pasal kita dah guna cube daging, tetanak dia jadi masin. Okay, macam ni dah boleh matikan api atau kecilkan api. Lepas tu kita kacau sehingga dia terbati. Kalau nak letak black pepper pun boleh. Jadi saya lebih suka macam ni eh, original. Okay, sekarang kita boleh masukkan kita punya meatball tadi. Masukkan. Kita masukkan meatball kita. Yang ini adalah resepi Swedish ya. Tapi saya dah ubah sikit supaya memudahkan anda mencari bahan yang digunakan. Ni bolehlah kita taburkan kita punya daun pudina eh. Dan bolehlah kita hidangkan.